Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, hari ini kami telah berjumpa dengan jawatankuasa bertindak penduduk Taman Sungai Sirih Pelabuhan Kelang yang telah memberikan pengaduan secara direct kepada kami, berjumpa secara personal. Dan antara yang terkejut, kami mendengar sedikit luahan banyak isu-isu yang telah berlaku sepanjang proses pengambilan tanah bagi lebih 100 buah rumah di Taman Sungai Sirih ini. Apa yang lebih menggerunkan kami ialah sikap sombong, ego dan bongkak sosok yang bernama Menteri Besar Selangor yang tidak mahu langsung membuat rundingan direct ataupun rundingan terus secara official kepada permintaan-permintaan pihak-pihak penduduk jawatankuasa bertindak ini. Apa kata mereka? Sekarang Menteri Besar punya rumah, saya nak ambil, saya diam je ambil. Apa perasaannya? Amat mengecewakan. Sepatutnya ada maklumat pada kita, surat menyurat hitam putih. Nak mengambil harta orang, kami tetap membangkang pasal apa? Ini harta kami, keluarga kami, anak cucu kami. Walaupun harga tak berapa, itu sepatutnya dia orang datang bincang kita. Semana nak ganti rumah ke, pampasan, itu lain cerita. Sekarang kata dia orang jumpa kita dulu. Akhirnya, di manakah keadilan kepada penduduk-penduduk Taman Sungai Sirih yang telah berlanjutan tuntutan dan kebimbangan mereka? Tak boleh tidur, tak boleh makan, tak lena. Mereka rasa sedih. Ada yang kemurungan, kawan-kawan, ada yang kemurungan. Di manakah keadilan bagi sebuah negeri maju yang mahu mengambil tanah bagi pihak-pihak rakyat tapi mereka tak diberikan maklumat apapun kepada mereka tentang pampasan pun apa yang boleh diberikan? Kita desak esok petang kita akan turun membuat live streaming di Taman Sungai Sirih. Saya ajak semua rakyat bersama kami turun petang esok jam 6 petang. Kita sama-sama bangkitkan kesedaran bersama. Kita mesti tolak, kita mesti berikan desakan habis-habisan agar isu ini selesai segera. Salam perjuangan. Jumpa esok. Sekarang Menteri Besar punya rumah, saya nak ambil, saya diam je ambil. Apa perasaannya?